Selamat datang di Hiburan TV Asia. Jangan lupa subscribe sekarang. Saksikan program-program menarik di TV1 Ramadan ini. Papa cuma nak minta satu aja dengan kamu. Apa dia, Pak Bib? Pergi azan subuh dekat surau tu. Saja azan subuh? Ya. Yeah. Bilal Gantian, Sabtu, 17 April, 9 malam. Mak tunggu azab daripada semalam lagi. Dia tak cerita, Dah memang kena ceritalah. Salam Ramadan Al-Mubarak. Sucinya Ramadan, hanya di TV1. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Take care. Bye.